Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Bersama Cikgu Sahid lagi pada hari ini dalam kelas Sains Awal Prasekolah, tema Haiwan Liar. Tajuk kita pada hari ini, Makanan Saya. Seperti biasa, mari kita lihat objektif pembelajaran dan kriteria kejayaan. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat mengenal pasti haiwan liar mengikut tabiat makan dengan betul. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid boleh mengelas haiwan liar yang makan haiwan atau tumbuhan atau haiwan dan tumbuhan dengan betul. Ini makanan saya. Ini ialah haiwan yang makan haiwan lain ataupun daging. Boleh kamu berikan contoh pada cikgu? Contoh haiwan yang makan haiwan lain ataupun daging. Betul, harimau. Okey, harimau adalah salah satu contoh haiwan yang makan haiwan lain. Begitu juga dengan singa dan ular sawa. Ini tiga contoh yang haiwan yang makan haiwan lain. Harimau, singa dan ular. Seterusnya, ini makanan saya. Ini ialah haiwan yang makan tumbuh-tumbuhan. Contohnya, zirafah, betul. Gajah dan rusa. Tiga contoh haiwan yang makan tumbuh-tumbuhan. Seterusnya, mari kita lihat haiwan yang makan kedua-duanya, iaitu makan tumbuh-tumbuhan dan haiwan lain seperti monyet. Ya, monyet makan tumbuh-tumbuhan dan haiwan lain. Contohnya, monyet juga makan ikan dan buah. Begitu juga dengan khinzir. Khinzir juga makan haiwan-haiwan kecil yang lain seperti tikus dan juga tumbuh-tumbuhan. Okey, kita sudah sampai akhir sesi pengajaran. Jadi, sebagai latihan pengukuhan, kamu boleh jawab kuis cari makanan saya. Terima kasih.